Buletin Didik 1 Mei bersama saya Khairi Hazong Mal Asri. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Setiap pekerja ada tanggungjawab yang sama kepada mana-mana organisasi yang dinaungi, tidak kira apa jua jawatan yang disandang. Amanah dan ikhlas melaksanakan tugas itu yang menjadi keutamaan. Itu antara nasihat Menteri Kanan Pendidikan Datuk Dr. Razi Jidin yang dibuat melalui Facebook beliau sempena Hari Pekerja hari ini. Datuk Dr. Razi berkata beliau juga seorang pekerja sama seperti yang lain. Yang membezakan setiap pekerja itu cuma nama pekerjaan semata-mata. Apapun nama kerjanya, beliau menegaskan setiap individu itu akan menghadap Yang Maha Esa. Beliau mahu warga Kementerian Pendidikan KPM menjadi pekerja yang sentiasa memberikan perkhidmatan yang terbaik kepada organisasi masing-masing. Dalam ucapannya itu, Datuk Dr. Razi turut berterima kasih kepada seluruh warga KPM yang telah bersama-sama beliau untuk tempoh 2 tahun yang sukar ini. Katanya kakitangan KPM masih mempunyai perjalanan yang jauh untuk ditempuh. Tanggal 1 Mei menjadi titik permulaan baru buat semua rakyat Malaysia apabila SOP baru dalam menangani pandemik COVID-19 mula berkuat kuasa. Meskipun terdapat pelbagai kelonggaran, khususnya berkaitan pemakaian pelitup muka serta daftar masuk dan status My Sejahtera, ramai yang masih mengamalkan SOP sebelum ini. Ikuti laporannya hasil tinjauan oleh wartawan Rushaidi Hafiz Syahir. Kelonggaran protokol baru ini disambut baik orang ramai. Mereka gembira kerana negara semakin menunjukkan perkembangan memberangsangkan sejak beralih ke fasa endemik bermula 1 April lalu. Dan yang paling melegakan apabila kurang 24 jam selepas penarikan balik SOP bagi tujuan mencegah pandemik COVID-19, orang ramai masih mengambil sikap berhati-hati. Kelonggaran tu berdasarkan pada vaccination. So, anak saya pun pun dah vaccination semua. Semuanya kita punya apa nama ni pertahanan diri apa semua. Dan tapi dalam masa yang sama juga kita masih kena berhati-hati jugalah dengan apa keadaan semasa apa semua kan. Walaupun kita kata kita dah macam tak nak kita kata kita takut kita cuai lah. Dah dekat 2 tahun kita kan menjalankan SOP ini. Jadi sewajarnya lah untuk hari ini dan seterusnya, insya Allah satu kebaikan lah untuk semua. Kalau walaupun dah diberi kelonggaran, wabak still ada, kena berwaspada lah, jangan terlalu leka sangat lah. Walaupun Kementerian Kesihatan dah bagi kelonggaran ni, cuma sentiasa berwaspada lah, jaga kesihatan masing-masing lah. Apa-apapun, sikap itu melegakan ramai pihak. Ini khususnya ketika masyarakat Islam akan menyambut Aidilfitri sehari dua lagi. Di sebalik keterujaan menyambut Aidilfitri yang bakal menjelang tiba, terus patuhi dan amalkan langkah keselamatan kerana perjuangan kita masih belum selesai. Tepuk dada, tanya selera, semuanya terserah kepada anda. Saya Dafi Syahid melaporkan. Memberi kebahagiaan kepada insan lain sangat-sangat dianjurkan oleh Islam. Atas landasan itu, seramai 100 orang murid yang terdiri daripada keluarga golongan kurang berkemampuan dan juga anak yatim di daerah Perak Tengah menerima sumbangan kelengkapan bagi meraikan Hari Raya Aidilfitri. Sumbangan adalah hasil kerjasama Pejabat Pendidikan Daerah PPD Perak Tengah dan sebuah badan bukan kerajaan NGO yang mahu membawa kegembiraan di wajah kanak-kanak ini. Mereka dibawa ke sebuah kedai pakaian di Seri Iskandar untuk memilih sendiri pakaian raya dan juga kelengkapan lain. InsyaAllah kita akan mengenal pasti murid-murid yang memang memerlukan peralatan keperluan untuk murid-murid pada golongan D40 ini untuk menyambut Hari Raya dengan lebih meriah lagi pada tahun ini. Tambahnya, kesemua penerima membabitkan murid daripada 17 buah sekolah rendah di dalam daerah Perak Tengah. Beliau berharap lebih ramai lagi penyumbang tampil untuk membantu golongan itu agar mereka tidak berasa diabaikan di saat rakan sebaya yang lain bergembira.
Dalam usaha memastikan kesemua penuntutnya selamat sampai ke kampung halaman, Universiti Teknologi MARA UiTM melancarkan misi Salam Raya 2022. Projek di bawah kendalian Majlis Perwakilan Pelajar MPP UiTM Shah Alam sesi 2021-2022 bersama-sama dengan bahagian hal ehwal pelajar unit kenderaan UiTM Shah Alam dan UiTM Cawangan Selangor turut mendapat kerjasama syarikat bas swasta Bintong Travel and Tour Sdn Bhd. Melalui kenyataan yang dikeluarkan, seramai 132 penuntut telah dihantar untuk pulang ke kampung bermula 27 April sehingga semalam. Misi bermula dengan menghantar mahasiswa Sabah dan Sarawak ke lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur KLIA dan KLIA 2. Sementara sesi penghantaran penuntut dari Semenanjung menggunakan bas ke kampung halaman bermula semalam. Misi ini membabitkan 6 buah bas yang bergerak ke 8 buah negeri. Bas berlepas dari UiTM Shah Alam dan seterusnya ke UiTM Puncak Perdana serta UiTM Puncak Alam sebelum bergerak ke negeri yang telah ditetapkan. Sesi pelepasan dilakukan oleh Naib Chancellor UiTM, Profesor Dato' Dr. Roziah Mohd Janor bersama-sama dengan Timbalan Naib Chancellor Hal Ehwal Pelajar, Profesor Dr. Mohd Sazili Sahib. Misi Salam Raya 2022 bukan sahaja dapat membantu meringankan kos mahasiswa untuk pulang beraya, malah membantu penuntutnya yang tidak sempat membeli tiket untuk pulang menggunakan kemudahan pengangkutan yang disediakan oleh pihak UiTM. Kembali di Buletin Didik. Hasil kerjasama dan semangat gotong royong, penduduk kampung Kubang Menerong di Kodiang Kedah berjaya menghiasi jalan-jalan di kampung mereka dengan 2,000 buah pelita. Mereka berharap melalui cara itu, anak-anak kampung yang telah lama merantau akan lebih terhibur apabila pulang ke kampung. Hasil kerjasama dan semangat gotong royong, penduduk kampung Kubang Menerong di Kodiang Kedah berjaya menghiasi jalan-jalan di kampung mereka dengan 2,000 buah pelita. Mereka berharap melalui cara itu, anak-anak kampung yang telah lama merantau akan lebih terhibur apabila pulang ke kampung. Idea ini tercetus di kalangan anak muda kampung Kubang Menerong. Pada masa sama, mereka berharap dapat menghidupkan semula tradisi memasang pelita pada 10 malam terakhir Ramadan. Bertujuan bagi menceriakan suasana, tradisi itu semakin pudar ditelan zaman. Sejaknya dari sebelum puasa lagi, so ada yang dalam 10 orang, kita prepare, kita bincang dulu untuk anak-anak muda. Macam mana, setuju tak setuju? Okey, bila kita setuju, kita masuk grup, kita compare dengan semua orang kampung. So bagi pendapat dalam tu, semua orang setuju semua. Selain mendapat sokongan dari segi bantuan keuangan, inisiatif ini turut dijayakan dengan tenaga kerja yang digerakkan setiap hari. Happy, seronok tengok ramai yang sekolah-sekolah pun kira semangat. Habis-habis sekolah cari buluh, lepas tu apa, nak kena belah buluh pacak tu, lepas-lepas mayang asap pekat-pekat buh minyak. Kalau tak ada orang muda tu, tak jadi juga, tak boleh berjayakan seperti ni. Yang muda hormat orang tua, orang tua pun dengar apa yang muda. Jadi saya nampak belainlah, meriah lah bagi tahun ni, walaupun lepas pandemik, mungkin lepas pandemik ke kan, mungkin endemik ni waktu ni. Dan support daripada penduduk yang nak balik tu, yang support masuk transfer duit untuk bagi, untuk buat hampir 2,000 lebih pelita yang kita buat. Dana minyak pun 300 lebih sehari, setiap hari 300 lebih. Itu pun sumbangan daripada penduduk kampung. Ada buat makan-makan, dia ada makan, dia ada orang ni, dia ada sponsor makan tu. Tak lagi pun dia hantar mai lagi, dia ada tak wantilah kan, dia pun bagi makan. Sumbangan orang kampung ni pun bagus-bagus semua. Alhamdulillah, kalau kita pun bagi sokongan ni tentulah kan. Pelita ini dinyalakan bermula 20 Ramadan lalu dan dijangka diteruskan sehingga Syawal ke-6. Selain itu, kanak-kanak di kampung turut diraikan dengan bunga api. Kemeriahan menjelang Aidilfitri kian terasa. Walaupun ramai yang sudah pulang ke kampung halaman masing-masing,
Tidak kurang juga yang masih kekal berada di kota. Cuti hujung minggu sekaligus cuti umum hari pekerja hari ini diisi dengan aktiviti membeli belah sebagai persiapan saat akhir menyambut lebaran. Laporannya bersama wartawan Nurul Amalina Zainuddin. Walaupun membeli belah di saat akhir, mereka beranggapan suasananya lebih tenang dan kurang sesak. Malah inilah peluang terbaik untuk mereka yang bijak melakukan tawar-menawar. Jika bazar di Jalan Tunku Abdul Rahman ataupun Jalan Tas seringkali menjadi pilihan masyarakat untuk membeli belah sebagai persiapan akhir Aidilfitri, namun saya lihat di kawasan Seksyen 7 Shah Alam ini tidak kurang hebatnya juga dengan pelbagai tawaran dan juga lelongan pada saat akhir yang dilakukan oleh peniaga untuk menarik pengunjung. Walaupun cuaca mendung dan hujan renyai-renyai, aktiviti membeli belah dan tawar-menawar tetap rancak berjalan. Sementara si isteri singgah mencari tudung dan baju, suami pula sebahagian besar memilih untuk menunggu di luar premis. Memasuki waktu tengah hari, pengunjung semakin ramai. Sebelum ni memang dah ada shopping raya ke apa? Ada, memang kami shopping sepanjang tahun. Ha, hari ni kira last. Hari ni apa yang korang beli ni? Ada lagi tudung belum dapat kan, so hari ni beli shopping tudung, ada sikit lagi bunga nak dapat. Okey, lepas ni sama lagi shopping kat Kelang pula. Nak cari tudung je, yang lain semua dah dapat, cuma tudung tak dapat lagi. Tapi kenapa last minute ni bang, 2 hari lagi nak raya ni? Rasanya sebab hari ni ramai dah balik raya, sebab besok saya dah balik raya. So hari ni last lah. Saya cari baju raya ni, anak semua saya dengan baju wife sekali lah. Oh, baru beli baju raya? Ya. Kenapa tak beli sebelum ni? Sebelum ni tak ada masa lagi sebab urusan kerja. Lagipun sebelum ni pun ramai juga. Saya ingat last minute ni tak ada orang. Tapi ramai juga. Still ramai, ya. Ke shopping last minute sebab memang selalu tak ada, memang selalu shopping last minute. Sebab saya memang asal sini je, Kelangnya. Dari pukul 9 lebih macam itulah. Hari ni target memang tak ada beli apa-apa lagi. Pasal kena berganti-ganti dalam rumah tu, ada budak-budak kecil jadi tak nak bawa semua. Semalam anak dengan menantu tu dah cari baju anak-anak dia. Sekarang cik ikut budak-budak yang besar sikit ni lah beli baju dia orang pula. Mungkin tidak seramai minggu lalu, namun ternyata masih ramai yang masih belum berkesempatan membeli kelengkapan Aidilfitri. Laporan Nurul Amalina Zainuddin. Masalah ekonomi menyebabkan tidak ramai orang keluar membeli belah bagi sambutan Aidilfitri di Pakistan tahun ini. Jika ada pun, cuma untuk barang keperluan atau barang yang lebih penting. Keadaan itu menyebabkan ramai peniaga mengeluh. Antara mereka tukang jahit Faizan Ilyas. Masalah ekonomi menyebabkan orang ramai kurang membeli baju baru untuk menyambut raya. Pada tahun itu, corona juga dan dua juga ban juga. Jadi, semua lockdown juga berlaku, jadi apa pun. हाथ में नहीं आ रहा था ना कहां कैसे कमा दे जो रोस वाले होते हैं तो वो तो कुछ भी नहीं कमा सकते ना अब ये है कि अल्लाह अल्लाह करके ये वाला साल खुला है तो रूटीन तो वही है लेकिन काम भी अपनी जगह पे है महंगाई इतनी है तो मैं नहीं समझता कि काम बढ़ेगा अभी. Keadaan berpunca daripada kenaikan harga minyak dan komoditi, kesan daripada perang di antara Rusia dan Ukraine. Ia menyebabkan harga barang dan perkhidmatan meningkat. Bijak mencari peluang, kedai menjual gelang dan barang kemas mencatat kenaikan jualan menjelang Aidilfitri ini. Ini kerana mereka yakin penduduk masih ingin bersukaria menyambut Aidilfitri selepas sebulan berpuasa. Seekor kucing antara bintang media sosial paling popular ketika ini, setidak-tidaknya di kalangan penduduk London. Dikenali dengan nama Sigrid, kucing itu kebiasaannya akan dibawa oleh tuannya melawat setiap pelusuk bandar London sambil berbasikal. Hasilnya di laman web Instagram sahaja, gandingan mereka berdua berjaya mempunyai lebih 100,000 orang pengikut. Manakala di TikTok, jumlah yang melayari kisah mereka melebihi 225,000 orang.
Itu tidak termasuk beberapa video mereka yang pernah mencapai sehingga lebih 4 juta tontonan. Menurut tuannya Travis Nelson, dia mula memelihara sigaret ketika dia menetap di Los Angeles, Amerika Syarikat 4 tahun lalu. Mula berpindah ke London 2 tahun kemudian, sigaret mula terbawa-bawa dengan sikapnya yang suka mengikuti Nelson. Satu lagi sebab lain yang mungkin lebih jelas ialah kerana sigaret pekak. Dan sama seperti kebanyakan kucing lain, sigaret suka tidur. Dalam keadaan semula jadi, minyak dan air tidak bercampur seperti ini, tetapi dalam keadaan di mana dia bercampur kerana ada tekanan dan sebagainya, dia akan membentuk emulsi. So ini akan berlaku kalau kita letakkan tekanan, contoh yang sama untuk pembuatan mayonis juga. Jadi untuk kita asingkan dia semula, boleh, dia akan membentuk air dan minyak di mana kita boleh asingkan dia gunakan chemical, bahan kimia juga. Okey, dan Petronas ada teknologi itu di kawasan atau di bahagian produksi. Produksi minyak dan juga waktu extraction ataupun ekstraksi minyak daripada bawah laut. Jadi ini hanyalah contoh saja, kita gunakan minyak yang digunakan di rumah. Sebenarnya minyak petroleum adalah berwarna gelap seperti ini. Okey. Ini adalah minyak petroleum sebenar daripada telaga tapis. Masih di Buletin Didik, terus kita ke perkembangan sukan. Jago basikal trek negara Dato' Muhammad Azizul Hasni Awang hari ini berkongsi status kesihatannya. Menurut Dato' Azizul Hasni, masalah jantung yang dialaminya jarang-jarang berlaku dan jika dibiarkan boleh membawa maut. Dato' Azizul Hasni pada mulanya mengalami simptom sakit dada semasa latihan dan telah melakukan beberapa ujian pengesanan seperti ECG dan MRI sejak Januari lalu. Hasil daripada ujian itu, Dato' Azizul Hasni dikesan mempunyai keadaan luar biasa di bahagian jantung yang dipanggil AUKA yang menyebabkan dia boleh menerima serangan jantung. Dia orang confirm that the condition that they call sebagai coronary artery anomalies, which is a very rare condition. Hanya 1% of the population yang ada this condition lah, dan dia ni bukan disebabkan saya aktif ke, disebabkan tak jaga diet dan sebagainya, tapi ianya adalah by birth defect lah. Selepas perbincangan bersama Institut Sukan Negara ISN, Majlis Sukan Negara MSN, Majlis Olimpik Malaysia MOM dan Kementerian Belia dan Sukan KBS, Dato' Azizul Hasni dirujuk kepada pakar di Epworth Richmond Hospital, Melbourne. Ia hasil saranan pengarah sukan dan kecergasan kardiovaskular Institut Jantung Negara IJN, Dato' Seri Dr. Jeffrey Jeswan Dillon. Dato' Azizul is lucky and unlucky. So, unlucky in the sense that you have to go through this whole procedure, dan pembedahan. Tapi dari segi itu, Alhamdulillah, lucky dari segi you have symptoms yang bawa you pergi, Dato' Azizul pergi jumpa doktor dan found out about this process. Kalau tanpa pembedahan, pada soalan dia, the risk of sudden cardiac death is very high. Untuk tempoh 3 bulan pertama ini, kadar pemulihan Dato' Azizul Hasni akan dipantau satu pasukan petugas khas di bawah ISN. Beliau dijangka hanya dapat kembali menyertai pertandingan bermula tahun 2023. Ini juga bermakna Dato' Azizul Hasni tidak akan mempertahankan pingat emas pecut di Sukan Asia Hangzhou dan Sukan Commonwealth Birmingham yang akan diadakan tahun ini. Saya perlukan sokongan daripada semua untuk memberikan semangat saya untuk kembali ke puncak baliklah. It's not easy. Saya dah go through this process before masa tahun 2010 ketika saya tertusuk kayu di kaki tu. It's not an easy process lah. It's a very difficult. But nombor satu, saya perlukan kecekalan hati, ketabahan hati, which is itu saya ada. Tapi yang keduanya, the support system lah, which is my family and also everyone, the sponsors, all the. Selepas melakar sejarah mara ke pusingan kedua Liga Juara-Juara Asia selaku juara kumpulan, Johor Darul Ta'zim JDT mahu meneruskan kejayaan itu ke saingan peringkat kalah mati yang dijadualkan berlangsung pada bulan Ogos. Yang jelas, tiada lagi tekanan buat JDT selepas mencapai sasaran melepasi fasa kumpulan.
We knew how they played, we knew how they shifted, we knew the moments of the game. So we were really, really prepared, because preparation is the key for success, always. So it's an amazing team, it's an amazing, I mean, I don't know how it will bounce in Korea that they are out of the competition now. But sometimes these kind of moments are very good for the small clubs like us. Ungkapan Benjamin Mora cukup menggambarkan kepuasan selepas membawa JDT ke fasa kalah mati. Bagi ketua jurulatih Ulsan Hyundai Hong Myung-bo, dia menerima kekalahan memerikkan ini dengan hati terbuka. 뭐 그 요인을 지금 찾기는 어렵고 일단 뭐 결과적으로 두 게임 진거에 대해서만 우리가 받아들이고 그 요인을 지금 얘기할 수 있는 상황은 아닌 것 같아요. Hasil perlawanan terakhir semalam, JDT muncul juara kumpulan I. Lengkap 6 perlawanan, JDT mengumpul 13 mata hasil daripada 4 kemenangan dan 1 seri. JDT juga muncul antara 3 pasukan yang layak automatik ke kelompok 16 terbaik bersama Daegu FC dari Korea Selatan dan kelab Thailand BG Pathum United. Satu lagi pasukan pilihan dari kumpulan I, Kawasaki Frontale, tersingkir daripada persaingan. Perlawanan terakhir peringkat kumpulan, Kawasaki menundukkan wakil China Guangzhou 1-0. Skuad berbasikal mountain bike menjadi kumpulan pertama atlet negara berlepas ke Hanoi, Vietnam untuk menghadapi temasya Sukan SEA 2021. Mengikut perancangan, mereka akan mengadakan latihan fasa akhir di lokasi pertandingan di Hua Bin sebelum menghadapi cabaran sebenar yang bermula 15 Mei nanti. Seramai 10 atlet bersama 5 pegawai skuad mountain bike kebangsaan terlibat dalam Sukan SEA Hanoi. Walaupun jadual pertandingan hanya akan bermula pada 15 Mei nanti, langkah skuad MTB pergi lebih awal, lebih menjurus kepada sesi latihan fasa akhir yang akan diadakan di lokasi pertandingan. 14 hari bulan April lepas, sehingga tamat 27 hari bulan, kita ada fasa pertama, iaitu kita dah training di Tanah Rata, Cameron Highland. So kita rehat 2 hari dan kita akan sambung kita punya persiapan akhir pada start mulai besok sehingga 11 hari bulan di Hanoi, di Ho Chi Minh. Menurut Firdaus, hanya seorang daripada atletnya berpengalaman bertanding di peringkat Sukan SEA. Sukan SEA Hanoi, Malaysia akan menyertai ke semua 5 acara yang dipertandingkan. Suasana untuk menyambut Aidilfitri semakin terasa. Ada yang masih sibuk membeli belah pada saat akhir. Yang sudah sampai ke kampung juga semakin ramai. Buletin Didik berakhir di sini. Sehingga jumpa lagi, saya Khairi Hazwan Omar Asri. Assalamualaikum dan salam hormat.